Saya apa tu ya? Cik, dengar lagu tak? Jom kita warm up. Okay, mama kan? Mama kan? Aku macam tu warm up. Memang tak boleh mama. Okay. Ah, pandai. Pandai tadi. Okay, Ana, jom. Kita warm up. Air kita tak cukup korang. Kak Uji tak ada. Is tak ada. Air kita tak ada. Tak ambil air. Kak Uji makan nasi. Okay. Okay, hari ni kat KM lead. So, kita tunggu anak-anak kita. Okay. Jalan. Okay, jalan. Okay, jalan. Aduh. Okay, let's go. Best lah kat KM lead. Kan? Siapa nak ikut kat KM? Siapa nak ikut? Dah ke 10 dah. Laju yes. Je. Lagi 20. Siapa nak ikut kat KM? Berapa ringgit? RM3. Siapa nak ikut kat KM? Seorang RM3. Menunggu je kan? Cik, kau selalu kan dulu asyik tunjuk peluh kan? Menyampah aku. Kita tunjuk peluh tapi kat belah dalam. Jom. Jom. Makan. Alah lah. Tunjuk penat sangat. Jom. Berapa lama nak duduk?